saya sakit, demam, pergi ke hospital tapi tak ada yang dikesan apa-apa penyakit oleh doktor lah. Okay, jadi tapi masa tu boleh berjalan lagi. Boleh berjalan dan boleh berjalan, cuma badan kita tak sihat lah. Lepas tu yang kedua yang selepas masuk hospital tu, masa tu kaki sebelah kanan ni dia rasa lemah dan nak bergerak pun susah lah, tapi masih boleh berjalan walaupun lemah. Lepas tu dia baik, lepas tu dia attack lagi. Okey, kaki kanan juga lemah, boleh bergerak guna tongkat dan boleh mengurus diri sendirilah, dapat pergi ke bilik air macam tu. Kali ketiga sama juga dalam tahun 2000 juga. Okey, tak boleh bergerak dengan selesa lah. Kaki sebelah kanan memang lemah, terpaksa guna tongkat dan masih boleh mengurus sendirilah. Okey, yang kali keempat ni lah. Kali keempat ni dia attack dua-dua kaki sekali. Ya, kali keempat ni kira memang rasanya memang terlalu teruk lah, sebab daripada pinggang ke bawah ni dah rasa terlalu lemah dan tidak boleh berdiri langsung dan bergerak hanya sedikit dengan bantuan kekuatan tangan saja. Rawatan kalau ikut tu doktor dia hanya bagi ubat prednisolone lah. Prednisolone makan secara sampai satu tahap kena berhentilah prednisolone tu. Dia tengok prednisolone tu untuk mengurangkan radang pada saraf tu lah. Operation yang kali terakhir tu doktor nak buat plasma, saya tak ingat apa nama tu, plasma penapisan sel darah putih yang dia kata yang attack saraf tunjang yang menyebabkan saya tak boleh berjalan. Dan dua yang diambil setakat ni macam mengurut tu kurang, ada juga buat tapi tak kerap lah, mungkin saya ingat dalam 3 kali macam tu saja saya suplemen. Okey, saya cuba yang tu, alhamdulillah dalam masa 2 minggu kaki saya semakin kuat. Bila kita semakin kuat tu, kita rasa semangat untuk datang ke fisio, sebab kita nak dapat cara-cara yang untuk pergerakan kita yang terbaik kan, sebab kita tak ada idea nak buat sendiri di rumah. Okey, fisio yang saya buat di hospital saya buat dan di swasta pun saya buat. Kita kena tengok orang yang mengendalikan tu juga kan. Kalau macam kita tak selesa dengan orang yang mengendalikan kita tu, lebih baik kita cari tempat lain. Perasaan kita tu lain, sebab orang yang sakit dengan orang yang sihat dia lain. Dia tak akan rasa yang sama, walaupun apa orang kata, jurulatih tu dia kata dia faham keadaan pesakit. Sebenarnya dia tak faham keadaan pesakit, sebab dia tak pernah alami sakit yang macam kita rasa ni. Kita rasa lebih selesa kan, lepas tu kita rasa semangat, macam kita nak datang ke tempat tu, kata okey, minggu depan kita nak sampai lagi, minggu depan kita nak sampai lagi. Kita tak akan give up. Kalau macam satu tempat yang jurulatih tu yang dia akan downkan perasaan kita, bila sampai hari itu je kita akan rasa lebih baik tak payah macam tu. Dan memang saya akan cari, memang saya macam kita tak rasa nak pergi lagi. Pendorong tu awamah lah. Okey, dia banyak bagi semangat lah. Semangat dekat kita. Nak cakap mesti. Halangan tu, kalau halangan tu macam satu, kalau sakit kita tu dia berulang tu kita rasa macam insya-Allah, macam ujian ni dia macam datang balik kan. Sakit ni adalah satu ujian kan, ujian yang berat, sebab orang yang sihat ni dia tak akan rasa macam mana perasaan sakit tu kan, sebab dalam sakit ni tak semua
kita dapat tahan kan kadang kesabaran kita, emosi kita kan kita dapat, kecuali ada bantuan daripada Allah, Allah tolong kita. Itu je lah. Pencapaian terbesar tu setakat ni hari ke hari kekuatan kaki saya ni insya-Allah semakin bertambah. Okey, semakin bertambah. Lepas tu dengan bantuan tenaga jurulatih daripada pihak Fisio Medina lah. Okey, cara dia uruskan pesakit tu memang berbeza lah. Okey, dia akan train kita. Dia tengok dekat mana kelemahan kita. Okey, dia akan buat kelemahan. Okey, kelemahan macam ni dia akan train macam ni. Kelemahan macam satu lagi dia akan train. Dia akan buat peringkat-peringkat. Bila buat peringkat-peringkat tu, saya nampak perubahan saya pun mengikut apa yang pihak Medina ni buat lah. Okey, aim tu, okey, dia akan dapat target. Lepas tu kalaulah macam saya ni rasa lemah balik, okey, dia akan ulang balik, lepas tu dah dapat tu dia akan terus yang lain pula. Nampak flow step tu. Macam apa yang saya rasa kesungguhan tu lah, kesungguhan pihak orang kata pihak Medina lah. Lain lah macam saya daripada duduk atas kursi roda, okey, lepas tu nak berdiri tak boleh, okey, kira semua tu kira datang tapi kita tu okey membantu, macam tolong pegang, tolong angkat kan. Jadi kita rasa lain daripada tempat yang lain yang kita rasa berbeza lah, sebab tu kita rasa selesa. Okey, lepas tu yang penting tu, yang soalan yang rasa penting tu, dia akan tanya target kita nak apa, nak boleh berjalan. Okey, nak boleh berjalan, jadi pihak Medina akan train sampai boleh berjalan lah. Lepas tu alhamdulillah setakat ni saya dah dapat pergerakan. Okey, masa mula-mula yang masuk dulu, saya ingat dalam 2 meter saya berjalan menggunakan stand tu lah, stand pemegang kiri kanan tu, handstand tu. Yang tu tak ingat nama apa tu. Okey, dalam tu saya dapat berjalan dalam 2 meter sahaja. 2 meter pergi balik, 2 meter 4 meter lah kan. Lepas tu duduk rehat. Lepas tu dah dapat kekuatan lagi guna walking frame. Okey, berjalan dalam 2 meter macam tu, 2 meter, 4 meter rehat. Lepas tu alhamdulillah kaki pun semakin kuat dan saya dah dapat berjalan dalam bulan-bulan berikutnya tu 25 meter. Okey, 25 meter. Lepas tu sebulan selepas tu pula saya dah dapat berjalan dalam 50 meter. Okey, dalam 50 meter setakat ni, dalam 50 meter lah guna walking frame. Okay, kata-kata semangat tu sakit ni satu ujian lah, satu ujian buat kita kan, satu ujian yang berat lah, ujian yang berat. Jadi bantuan tu yang pertama sekali kita minta tolong daripada Allah lah, dan minta tolong daripada Allah tu pun kena dengan usaha juga. Usaha macam kita, contoh macam kita tak boleh berjalan, kita cari tempat-tempat fisio yang boleh ajar kita untuk dapat berjalan balik. Okay, kalau kita nak harap minta pertolongan Allah tanpa usaha, tak boleh juga.